Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi diucapkan kepada kawan-kawan alam cyber. Selamat pagi diucapkan bagi yang tengah rehat-rehat, bagi yang tengah bekerja ataupun yang dekat ofis kan. So, hari ini saya akan buat sedikit review berkenaan dengan Beehive Wallet. Beehive Wallet. So apa tu Beehive Wallet? Beehive Wallet semalam baru saya explore, yang mana salah satu Beehive Wallet ni dia akan gerak macam crypto arbitrage. Bukan macam lah, dia memang crypto arbitrage system, dan dia menggunakan bond token. Mana beli bond token, saya akan bagi tahu sat lagi. So cara dia, ini ialah kita nak review berkenaan dengan jangan risau, link semua saya akan share dekat dalam posting ni, dan juga saya akan juga share dekat YouTube, dekat Twitter berkenaan dengan Beehive Wallet ni. So Beehive Wallet dia daripada Von. Von Technology, yang mana hari tu saya bagi tahu apa ni, dia bagi kita invest, dia akan bagi kita income selama 5 tahun. So selama 5 tahun, dan setiap pukul pagi dalam 1-1.5 ke 2 macam tu, income akan masuk. Dia akan bayar kita dalam USD. So USD dia akan bagi kita dalam mata wang JE token. Itu satu bab lah. Dia adalah satu wallet daripada Bond ni. Siapa yang dah register Bond, dah invest kat sini, dia akan faham lah Beehive Wallet. So Beehive Wallet adalah satu entiti lain yang mana Beehive Wallet ni digunakan untuk memberanakkan duit kita tanpa membeli package daripada Bond. Senang cerita, Bond lain, Beehive Wallet lain. Dia macam kita tengok contoh paling senang, Grab lah. Grab ada Grab Food. Grab dan Grab Food di bawah satu company. Cuma Grab Food dia hantar makanan, dia nak dekat buka kalau malas nak jalan-jalan, kita order daripada Grab Food. Mana-mana restoran, mana-mana kedai yang bawa affiliate daripada Grab Food akan boleh dibayar menggunakan apa ni, Grab ada coin je lah. So dia punya syarikat besar dia adalah Grab. Bawah ada Grab yang bawa taksi, yang bawa kereta kan, biasa kita naik Grab. Bawah dia lagi ada Grab Food. So apa ni, macam tu juga dengan Bond. Dia ada Beehive Wallet. Beehive Wallet dengan Bond adalah kira boleh kata satu company lah. Bagi kawan-kawan yang berminat untuk pergi sesi training, sesi training 3 hari boleh datang dekat dia punya office dekat Shah Alam. Boleh datang dekat Shah Alam untuk sesi training dia. Macam mana nak betul-betul belajar nak gunakan wallet dia, macam mana nak apa ni, trading, macam mana nak beli coin semua. Dan saya akan bagi review sekejap je. Sebab kita pun baru lagi. Kita join Bond dalam 2 bulan, alhamdulillah. So kan okey dia punya progress dia. Dan saya sendiri ada JE token. JE token ni Bond ni dia bagi JE token. JE token ni kita boleh trade. Kalau orang yang dah join Bond, dia invest dekat sini, dia hari-hari akan diberi USD, dan USD tu boleh di-convert kepada JE token. So JE token ni terus boleh convert kepada BTC, USDT dan juga ETH. Ethereum lah. 1, 2, 3. So kat mana kita nak convert benda ni? Kira software tu untuk kita
register. Lepas kita register, kita buat pembayaran, akaun kita akan aktif dan kita akan dapat kontrak selama 5 tahun. Kita akan dibayar USD. Nilai dia sama dengan USD. Dan kita boleh convert kepada BTC, USDT dan Ethereum. So, bila kita dah ada tiga hasil ni, macam itu saya tunjuk apa ni, saya convert USD tu kepada Bitcoin, kepada USD, kepada Ethereum, kita boleh gunakan hasil kita di Orionet. Tanda sana sana. Okay, apa benda Orionet ni? Tak apa, sabar. Saya akan share link dalam posting ni. Tuan-tuan boleh download terus dan pakai. So, Orionet ni tempat kita nak tukar JP token kepada BTC, kepada USDT ataupun kepada Ethereum. Okey. Bila kita dah tukar kepada mata wang BTC, USDT ataupun Ethereum, baru kita boleh beli Von token. Okey, kita dah ada 3 ni. 1, 2, 3. Ataupun kita pilih antara kita nak tukar BTC, USDT, PTH, kita baru beli Von token. Sorry. Ni bagi orang yang ada advantage, dia invest dekat Von. Ni bagi orang yang tak ada, tapi dia tak join Von, tapi dia ada BTC, dia ada USDT, dia ada Ethereum, dia terus boleh deposit dekat Orionet. Dia deposit dekat Orionet, tunggu duit dia sampai dekat Orionet, dan dia boleh beli Bond token. So setiap coin ni kita kena tahu kat mana nak jual, kat mana nak dapat, dan berapa nilai semasa dia. Kita kena ingat 3 perkara. Kat mana nak jual. So kat mana kita nak jual kita punya JE token? JE token kita boleh jual dekat Orionet untuk convert jadi Bitcoin, USDT dan juga Ethereum. Lepas tu, apa function Von token? So dekat dalam Beehive Wallet, dia boleh gunakan Von token ni. Minimum minimum nilai dia 100 USD. Okay, minimum 100 USD, kita beli Von token, baru boleh kita aktifkan AI. So AI ni, dia akan gunakan Von token kita untuk trading. Dia akan gunakan Von token kita untuk trading. Saya akan cerita A sampai Z berkenaan dengan Von, Bihar Wallet dan macam mana kita nak cairkan jadi ringgit. Orang kita paling suka bila mana kita nak cairkan jadi ringgit kan. Okey. Kita akan, apa kita akan dapat dengan kita beli Von token dan kita aktifkan AI? Kita akan dapat profit 5 ke 12%, ikut performance company. Ikut performance company, bukannya kata confirm 5%, confirm 6%, confirm 7%, bukan. Tapi ikut performance company. Dan dia akan bayar kita dalam mata wang bond. Kena ingat juga, dapat bond token. Sama macam apa ni, Club token, SCF token, Plus token kan. Bila mana kita deposit kita punya duit dekat dalam tu, dia akan gunakan crypto arbitrage dan dia akan bayar kita pendeposit ni dengan token mereka. Kalau Plus token, dia bayar dengan Plus token lah. Kalau apa ni, SCF token, dia akan bayar dengan SCF token. Kalau Club token, dia akan bayar dengan Club token. So token-token tu juga sama konsep macam Bond token. Cuma tinggal lagi Von token ni, ofis ni kita boleh pergi dekat Shah Alam. Kalau rasa-rasa nak pergi lah, rasa macam penerang, nak dapat penerangan yang lagi mantap, yang lagi best, boleh terus pergi dekat ofis dia dekat Shah Alam.
saya kat Seri Kemangan, bolehlah bagi penerangan sikit-sikit sebab saya invest dekat sini. Sebab invest ni kita faham sistem dia dan saya nak memberi penerangan supaya kawan-kawan dapat jelas macam mana proses dia. Okey, bila kita dah ada bond token ni, kita boleh tukar jadi RM dekat Orionet. Ha, ataupun Bitwiwi, dia ada dua. Satu. Orionet. Okay, kita boleh jual kita punya bond token. Ni untuk proses tukar jadi ringgit eh. Bagi orang yang nak tukar jadi ringgit, ada lagi satu tempat nama dia Bitwiwi. So, dekat dua-dua tempat ni, kita nak kena verify dulu kita punya IC. Kita punya, biasa dia akan apa yang suruh hantar KYC dulu. Dan di sini kita boleh jual kita punya bond token kepada RM. Ha, ni dua-dua RM. Okay. Kita akan cerita secara teori dulu, sekarang kita tunjuk praktikal. So berapa yang kita akan dapat? Katalah ambillah tengah-tengah, tak nak cerita 5%, tak nak cerita 10%, 12%, cakaplah ambil 10%. So kita letak 100 USD, katalah kita akan dapat 110 USD. Okey. 110 USD ni kontrak kita sebulan, kita boleh pilih sama ada lepas sebulan kita nak keluar. Pasal dia bukannya kontrak lock selama-lamanya kan. Ataupun kita nak teruskan kita punya simpanan. Kalau minimum dia ada, minimum kontrak ialah sebulan. Dan katalah kita dapat 10% daripada sini, 5 ke 12%, kita ambil tengah-tengah, ambil 10%. So kita dapat keuntungan 10 USD eh? 10 USD. Kita nak jual kita punya bond token. So bond token ni kita boleh jual dekat Orionet menggunakan sistem OTC. Ataupun lebih kurang kita kata, lebih kurang Remy Tano lah, over the counter. Di mana kat situ ada ramai penjual dan ramai juga pembeli. Macam kita pergi tengok kat Remy Tano, biasa kawan-kawan yang beli dekat Remy Tano. Tapi ni sistem untuk kita nak jual kita punya bond token. Yang kedua, kita juga boleh jual dekat Bitwiwi. Ini dua-dua sistem sama, tapi bawa bond. Kita juga boleh jual dekat sini kita punya JD token. Sini boleh jual bond, boleh jual JD token. Dan banyak lagi coin-coin yang kita boleh jual dekat sini. Dengan syarat kita kena subscribe, bukan subscribe, kita kena hantar kita punya documentation untuk jadi merchant. So merchant ni memang boleh tolak sekali banyak lah. Macam jualan burung kan. Bitwiwi ni boleh, kat sini pun boleh. Dia menggunakan sistem OTC. So saya akan tunjuk secara live dekat account saya. Kita testing ni. Ni rapat sikit. Okay. Belum. Ni adalah Orionet. Okay. Orionet ni adalah tempat untuk kita nak jual. Okay. Kita deposit dekat sini. Ada lagi RM5. Boleh buat beli nasi tomato. Okay, kita deposit kita punya BTC. Contohnya kita ada BTC, kita ada Ethereum. Kita deposit kat sini. Okay, ambil wallet address, deposit. Lepas kita deposit, kita pergi ke bahagian trade. Ni trade. So kat sini kita boleh beli bond lah. Ramailah orang jual. Harga ikut yang mana kita nak beli. Kita beli di sini, di bahagian merah ni. Okay, katalah saya nak beli, saya ada lagi RM5 tadi. Tengok boleh beli tak? Oh, tak boleh. Okay, dekat sini tempat kita nak beli dan jual untuk convert jadi Bitcoin. Eh? Okay, selepas kita beli kita punya Von token, Von token tu akan masuk dekat bahagian wallet Von.
Teng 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 teng. Okay, saya ada tinggal 2 pawn. Okay. Dah masuk sini, kita hantar kepada Beehive Wallet. Ha, ni saya buat hantar tadilah. Teng teng. Aktifkan. Okay, kita hantar dekat Beehive Wallet. Ha. Oh, rahsia kerajaan. Jap, jap, jap. Okey. Dekat sini adalah tempat kita nak aktifkan. Kita ambil deposit punya wallet. Lepas ambil deposit, kita klik. Kita akan dapat deposit address. Copy. Pergi dekat Vaughn. Pergi withdraw. Copy kat sini. Paste. Enter amount. Dia ada fees ya. 2 Vaughn dia pakai. Lepas tu kita tekan withdraw. Daripada Orionex akan hantar kepada Vaughn token. So dekat sini apa nak buat? Dekat sini. Okay, tadi saya beli dalam 236 bersamaan dengan 120 USD. Okay. Ambil 236 tu kita masukkan dekat sini. Ni tengah jalan lah. Kontrak selama 30 hari. Kontrak selama 30 hari. Selepas 30 hari, kita boleh pilih sama ada nak cuci semua ataupun nak simpan lagi. Tapi kalau sebelum daripada 30 hari, dia dah bagi tahu siang-siang dah. Dia dah bagi tahu siang-siang. 10% kena penalty. So kita habiskan dulu kita punya apa ni kontrak. Lepas tu kita boleh bawa keluar. Kalau kita nak bawa keluar semua kita punya Vaughn token pun boleh, ataupun kita nak apa ni bawa keluar sebahagian pun boleh. Minimum investment ialah 100 USD. Saya ulang lagi sekali, minimum investment adalah 100 USD. Dan ni adalah nilai token. So hari-hari kita akan tengok lah. Dia akan masuk, dia akan bagi kita Vaughn token. Kita kena tahu kat mana nak jual. Pertama kita boleh jual dekat Orionex. Okay, saya nak cerita macam mana nak jual dekat Orionex. Mari dapat sikit. Okay. Dekat Orionex, kita boleh pergi dekat bahagian OTC. Ni dia. Sebelah profil. Tekan. Titik. Okey, dekat sini kita boleh jual. Okey, dia ni nak beli 1 Vaughn token RM2.90. Dia ni nak beli RM3. Dia ada 99 Vaughn. Dia ada 88. So, kalau kita nak jual dengan dia, kita klik lah. Buy. Kalau kita nak beli dengan dia, Vaughn token menggunakan RM1. Proses kena ambil masa dalam masa 15 minit. Okey. Kalau kita nak jual, okey, kita dah dapat hasil daripada kita punya investment dekat Vaughn, dekat apa ni? Beehive Wallet. Kita pergi dekat sell dan kita boleh jual hasil kita dekat sini. Okey. Clear? Jangan risau. Jangan risau sebab tu. Saya akan sharing dalam posting ni. Supaya kawan-kawan boleh tengok dalam YouTube penerangan dia secara full. Saya akan buat masa sekarang, saya bagi review. Ni semua adalah review supaya kawan-kawan dapat capture apa nak kena buat, kat mana nak kena beli, kat mana nak kena jual dan berapa bakal dapat. Berapa bakal dapat. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan sambung dekat video yang akan datang. Happy mining.